So, seperti yang dijanjikan Untuk tahun 2022 Saya akan buat banyak video review Cover tentang kereta-kereta Continental Jerman kah, BMW, Mercedes, Audi, Volkswagen Dan banyak lagi Yelah, asyik kereta Malaysia, kereta Jepun, JDM Tutup terus pergi ke supercar Macam video-video Ferrari dah tak boleh kira dah Tapi video BMW Kosong <laughs> Sorry guys So hari ni kita mulakan dengan model paling signature untuk BMW iaitu 3 Series. Yang ini adalah generasi F30 dan yang ini adalah varian paling entry level sekali iaitu 318i. So jom. Jap. Dah lama kita tak buat super power yang turun dari langit tu kan. <laughs> so Go! Let's go. Let's go. Biar jalan berliku. Takkan ku perlahankan laju. Biar kabur mataku. Okay guys, ini adalah BMW 3 Series generasi F30 generasi F30 ni telah dilancarkan seawal sekitar tahun 2012 dulu sehingga tahun 2019 sebelum digantikan dengan generasi terbaru iaitu G20 sekarang kan yang lampu belakang dia macam Honda City ha, dia nampak lebih eksklusif elegan dan F30 ni bagi saya adalah generasi 3 series yang terakhir sekali yang mempunyai bentuk ala-ala sporty tapi ni bukannya M-Sport eh ni ha, yang ini luxury line ataupun line yang biasa saja kalau M-Sport tu dia ada perbezaan daripada segi dia punya body kit luar dalam suspension sedikit dan dia punya steering tahun 2012 dia launch tahun 2015 dia facelift sehingga 2019 yang ini adalah facelift unit yang berada di depan saya ni adalah tahun 2018 so boleh katakan antara baru lagi dan perbezaan facelift dengan bukan facelift kalau korang tengok versi asalnya dia punya eagle eye kat dalam ni ha, dia bulat itu saja tak banyak pun perbezaan yang kita boleh nampak daripada bahagian depan ni sebenarnya tapi perbezaan yang paling besar sebenarnya adalah daripada segi dia punya enjin. Nanti saya akan ceritakan perbezaan enjin facelift dengan bukan facelift. Daripada segi belakang pula aa, Sama juga Cuma perbezaannya Yang sebelum facelift tu Dia punya bagian lampu reverse ni aa, Dia ada dekat area atas ni lah kan Sport rim dia datangkan dengan original Bukan M Sport punya sport rim Yang ini bersaiz 17 inci So boleh katakan BMW ni Daripada segi design luaran dia Memang very simple Tak nampak macam futuristic sangat Dan orang yang tak familiar dengan kereta dia Kadang-kadang susah nak bezakan Di antara BMW BMW 5 series ke 3 series kan kecuali dia tengok huruf kat belakang ni uh, in fact kita susah pun nak bezakan di antara generasi-generasi BMW yang sebelum ni ada E90 E46 kan kemudian sekarang uh, baru banyak sikit perbezaannya iaitu G20 memang BMW tak nak design terlalu uh, drastik sangat dia punya pertukaran dia sebab dia tak nak generasi yang sebelumnya nampak terlalu outdated sangat kalau dibandingkan dengan generasi yang terkini lah Okay, ini adalah dia punya ruang boot dia. sederhana taklah begitu besar tapi okey agak besar juga lebih kurang dalam 470 liter saya tak ingat tapi seat bahagian belakang ni tak boleh diturunkan ah ha, itu masalahnya untuk unit CKD yang BMW Malaysia dia memang tak sediakan seat yang boleh full kalau unit yang dekat luar negara dia ada 40 40 20 split Okey, kemudian bahagian bawah sini kita tengok ah ha, ada lagi ruang kompakmen agak besar juga so boleh simpan ekstra barang-barang korang punya kompakmen lah kan. Dan kalau untuk unit yang hybrid 330E dia punya boot space dia lagi kecil daripada ni dalam 375 liter saja sebab dia ada bateri kat sini. Ha, nanti saya akan review juga model tu, model terpenting dalam generasi F30 330E. So kita nak tengok bahagian dalam dia pula. Jom. Okay, once korang masuk je ke dalam BMW ni korang immediately akan terasa heck ah. jauh beza kalau kita nak bandingkan dengan Mercedes eh, kalau Mercedes the more kepada glamorous, ha. tapi once korang drive kereta ni everyday korang akan rasa lebih appreciate sebab semua benda ni terletak pada tempat-tempat yang betul dan tak banyak permukaan plastik eh, yang mudah calah, kalau Mercedes tu korang akan nampak dia punya screen dia punya center console sini banyak benda-benda yang glossy, so bagi saya lebih mudah calah lah, dan apa yang paling ketara dekat dalam BMW ni adalah dia punya infotainment ha, dia ada floating head unit dekat sini tapi dia tak boleh touchscreen tak ada touchscreen tapi kalau korang nak control dia semuanya berada dekat sebelah sini so waktu kita tengah drive tak perlulah kita nak tangan macam ni kan nak ha, Bahaya So kita pandang depan Semuanya boleh kita kontrol kat sini saja Tekan bawah untuk enter Kiri, kanan Lepas tu kat sini ada media, menu Mudah je kalau korang nak kontrol dia Tapi satu yang paling saya suka sekali dengan BMW ni Dia didatangkan dengan card holder Ah, ha, Korang nampak tak ni? Ah, ha, ni gunanya korang boleh masukkan card kat sini Ah, ha, Kad tak go ke card parking kan? So tak hilang <laughs> Ha, dekat sini ada satu kompakmen tak besar bawah ada dua cup holder berserta power outlet kemudian kat bagian tengah-tengah ni armrest dia ha, ada kompakmen tapi sangat-sangat cetek berserta dengan satu USB port dan BMW F30 ni merupakan BMW 3 Series yang terakhir sekali menggunakan physical handbrake ha. G20, dia dah start gunakan Electric parking brake, tapi saya lebih Prefer lah, and brake ni kan, sebab kereta ni Adalah rear wheel drive ha, Gear knob dia, cantik, kalau Daripada pi, korang nak pergi ke D, tekan Button unlock sebelah kanan ni, tarik je Tarik, ha, kereta ni tidak datangkan Dengan pedal shift, tak ada, so Kalau korang nak navigate gear 1 Sampai ke berapa tu, korang boleh gunakan ha, Ni sajalah, tolak atas bawah Kemudian satu lagi yang saya saya sangat-sangat suka dekat sebelah sini dia ada satu kompakmen dan ianya sangat besar. Wow. Lepas tu kereta ni datangkan dengan electric power seat, beberapa arah siap memori seat Berserta dengan passenger seat pun ada juga. Tapi dekat seat sini ah korang tak boleh panjangkan tight support ni untuk 320 330i semua ke atas tu adalah tight support tu dan dia didatangkan dengan telescopic telescopic steering adjust kereta ni ada eco idle korang boleh off dekat sini dan steering dia biasa saja design steering dia sangat-sangat conventional tapi kalau korang nak dapatkan saya suggest korang dapatkan versi M Sport selain daripada body kit luaran dia punya steering dia pun cantik ha, nampak memang agak sporty lepas tu kalau M Sport dia bahagian dalam ni ada warna biru-biru sikit kan doorstep semua satu lagi yang <laughs> so, satu lagi yang saya tak suka yang kelakar lah dia punya instrument panel meter ni. Sederhana tu. Oh. Nothing. So dekat dalaman BMW ni dia ada emosi yang bercampur-campur eh. Ada benda yang ah uh, kenapa macam ni? Ada yang benda ooh, uh. BMW ni daripada segi design bu. Tapi daripada segi dia punya function, premiumship dia, build quality dia, fit and finish dia, semua soft touch dekat sini boleh tahan. Boleh tahan. Tapi ni untuk versi 318 eh Ada beberapa aksesoris yang tak ada dekat dalam kereta ni Tapi mungkin ada dekat 320, 330i kan Kereta ni Continental Car dia punya signal sebelah kiri eh. Ha, dia tak macam Japanese car sebelah kanan. Dan lampu dia dekat sebelah sini. Dan seat belakang dia sederhana besar Boleh katakan ok Tapi apa yang saya tak suka Dia ada center hum yang sangat-sangat tinggi Dekat tengah-tengah ni ha, Membuatkan orang kat tengah-tengah ni Kaki dia kena kangkang kalau nak duduk tu Tapi disebabkan kereta ni didatangkan dengan rear wheel drive So ada shaft dekat bawah ni Memang tak boleh buat apalah Cuma ada je kereta-kereta lain ni yang ada shaft Dia boleh buat rendahkan sikit Actually BMW boleh rendahkan lagi sikit eh. Dan apa yang saya nak komen Dia punya rear seat pocket kat bahagian belakang ni Dia getar getah aja ha getah ni lama-lama dia akan longgar lah kan dan korang susah nak simpan barang-barang yang tersembunyi handphone ke kan orang kalau dekat luar tingkat dia boleh jengah dia boleh nampak So, berapa harga kereta ni? BMW 318 ni. Jom kita cek dekat Cari Cars. Kalau kita tengok kat sini Cari Cars dah boleh dapat eh. Kalau 2016 tu 100 ribu ke bawah dah boleh dapat dah. 90, 90 lebih, 100 lebih pun ada. So, kalau korang nak cari BMW 318 ni ataupun apa-apa BMW ataupun apa-apa model kereta sekalipun korang boleh try search dekat Cari Cars. So, apa yang saya suka dengan platform carikars.com ni, kita senang nak filter kereta apa yang kita nak ikut tahun, ikut warna, ikut harga macam-macam kita boleh manage ikut kesesuaian apa yang kita nak. So cari kereta, cari caricars.com. So harga kereta dah murah. So boleh beli ke BMW 318 facelift ni kan? So jom kita kaji sama-sama. Boleh beli ke tak boleh beli kereta ni? Actually BMW 318i F30 ni versi facelift dia didatangkan dengan enjin 1.5 1.5 turbo, 1.5 saja, 3 silinder. Ya, yeah, B38 tapi bergegar ke? Yalah, sebut je pasal 3 silinder ni adakah bergegar? No, tak bergegar. So okay. No issue Memang tak bergegar lah Dan untuk enjin 1.5 turbo yang ini 318 ni Dia boleh produce sehingga 130 horsepower Dan 220 Newton meters of torque <laughs> 130 horsepower sahaja ha, Tok dia memang kuat lah 220 kan Kalau kita bandingkan dengan Honda Civic So 1.5 turbo tu Horsepower dia 170 Yang ni 130 So bagi saya Kalau korang pengguna sedia ada BMW Daripada E46 ke E90, E92 Korang nak upgrade ke F30 ni Untuk versi 318 ni Bagi saya No No, memang tak worth it tak worth it eh. Tapi kalau korang bukan pengguna sedia ada BMW Mungkin korang first time nak rasa nak gunakan BMW Yes, bagi saya tak ada masalah Korang boleh, boleh bermula daripada 318 ni Sebab dia punya minyak pun jimat Dikatakan minyak dia boleh pergi sehingga 19.6 km per liter Kuat bagus, dia punya fuel consumption dia Dan bila sebut je nak beli BMW Orang kan terfikir Reliable ke enjin BMW ni? Tak rosak ke? Tapi kalau nak bandingkan dengan Mercedes Adakah Mercedes lebih tahan Lebih reliable daripada BMW Saya nak bagi tahu korang satu rahsia Jangan bagi tahu orang lain eh Reliability antara BMW dan Mercedes Sama je <laughs> sama je Tak adalah kata Mercedes jauh lagi reliable daripada BMW Even Scotty pun dia rankkan reliability kereta-kereta Jerman ni BMW di atas Mercedes lah BMW no.2 Yang last kali tu Fiat Yang atas BMW no.1 In term of dia punya reliability adalah Volvo Mercedes bawah BMW Tapi itu adalah kata-kata dia Adakah kita perlu percaya kata-kata Scotty ni? Bagi saya tak kita tak perlu percaya cakap dia Cuma kata-kata dia dah banyak proven Melalui pengalaman dia menjadi mekanik selama 32 tahun 30 tahun lebih So banyak juga kata-kata dia boleh pakai kan nah, Dia adalah pencinta Toyota dah sebut pasal reliability nak beli BMW ni saya sentiasa suggestkan kalau korang nak beli BMW korang beli korang cari tahun 2016 dan ke atas ataupun versi facelift sebab model-model yang versi facelift ni dia didatangkan dengan family engine yang baru iaitu B38 B48 dan B58 Ah, ha. kalau boleh elakkan siri-siri enjin N13, N20 Sebab daripada data-data pengguna Siri enjin yang terbaru BMW Ni, B3848 Terutamanya B58 Dia punya engine komplain dia Jauh-jauh lebih reliable lah Daripada siri N20 itu semua tu kan In fact engine kereta ni Kereta yang saya tengah drive sekarang ni Adalah engine yang sama digunakan Oleh BMW i8 ha, Macam terkejut kan BMW i8 Ya saya pernah ceritakan BMW i8 tu menggunakan enjin 1.5 turbo 3 silinder saja. Inilah siri B38 ni lah kan. Ha, cuma enjin dia lain sikit lah. Tapi dia punya siri enjin tu sama B38. Tapi kalau korang nak mau pada performance, saya suggestkan B48 lah. B48 ni untuk 320 dengan 330i. So mesti korang pening dengan BMW ni. Kejap-kejap 318. Dulu kita pernah dengar 316. Lepas tu 320, 323, 325, 328, 330, 3 3.5 3.4 banyak sangat kan tu tak kira lagi engine diesel pun banyak sangat So pasal line up BMW yang secara detail ni saya akan terangkan dalam video yang berbeza Tapi benda tu semua sebenarnya tak adalah susah sangat Cuma BMW ni menggunakan kod-kod Sama juga macam kereta-kereta lain sebenarnya ha, Contohnya macam Honda Civic kan Ada FD, ada FB, lepas tu ada FC, lepas tu sekarang FE Sama juga macam BMW ni ha, E90, F30 Cuma dia bersepah sikit lah kan Ada sebab-sebab dia Saya akan ceritakan detail tentang 3 series dalam video yang berbeza dan cerita saja pasal BMW ni tak ada lain orang akan teringat 3 Series sebab walaupun 3 Series ni salah satu model entry level untuk BMW tapi 3 Series adalah satu model signature untuk BMW sebab dengan 3 Series lah BMW popular dan dengan 3 Series lah BMW popular dengan dia punya handling so kita nak test dia punya handling ha. dikatakan BMW mempunyai handling yang antara yang paling-paling sedap ya, ha. sebab dia rear wheel drive sangat-sangat confident once korang enter sports mode Woo, oversteer ah, <laughs> 318 saja dan kat sini dia datangkan dengan beberapa driving mode uh, Efficient dynamic eco mode lah kan lepas tu ada comfort kemudian sports mode BMW 3 Series ni dia bukan saja luxury car no 3 Series ni konsep dia adalah sport sport luxury ataupun sporty sedan kalau Mercedes C-Class tu dia bukan sporty luxury dia luxury C nak masuk ke D segmen kan bagi saya antara Mercedes dan BMW ni dua-dua mempunyai satu jurang karakter yang berbeza jauh beza dua-dua continental car dua-dua premium tapi kalau nak kategori premium tu Mercedes lebih premium lah eh tapi daripada segi dia punya driving feel bagi saya no Mercedes tak ada Even C-Class Even CLA Even A-Class Yang bukan AMG tu Dia punya driving feel dia Bagi saya Sama je macam kereta-kereta lain Tapi kalau AMG version Dia punya handling tu Memang sangat-sangat baik Tapi dia dah korbankan pula Dia punya daripada segi comfort Kekuatan BMW sebenarnya Adalah daripada segi Dia punya driving feel Driver's car Dan driver's car adalah 3 series Ataupun 4 series So saya nak ucap thank you kepada sahabat saya Wong Jetai sebab pinjamkan saya kereta ni untuk saya sharekan knowledge, knowledge tentang BMW ni kepada seluruh rakyat Malaysia. Harap video ni bermanfaat pada korang semua dan lepas ni of course saya akan teruskan banyak lagi video-video kereta BMW, Mercedes, Audi, kereta-kereta Continental kan. Agak panjang sikit video ni dan pada korang semua yang baru terjumpa channel ni of course saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat considerkan untuk smash button subscribe dekat bawah ni. Harap video ni bermanfaat untuk korang semua dan akhir kata daripada saya Nas Abdullah salam strategi fight conquer apa strategi to fight to